Abi? Ya. Terang. Terang. Abi? Tak terang. Dia merajuk pula. Kita nak jalan pula. Tak nak jalan. Ah, kita dah jalan. Kita ringan sangat. Tak ada rasa. Tapi tengok je kan. Tapi tak naik. Rafi naik, montak kuda. Ya, ya. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Cuba ada nyanyi. Lompang. Cuba nyanyi. Lompang, lompang. Okey. Korang. Korang nak nyanyi. Korang nak nyanyi.